minta tolong like gading yes, like gading, subscribe and subscribe, share so many many. เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหนประดังนะประดังบัวรอSelamat petang. Hari ni aku on the way nak pergi KL. Aku ada friendly game bola. Aku on the way nak pergi ambil dua orang legend yang pernah main di Liga Malaysia, Somchat Narong dan juga Andrian Julat Chamrong. Mungkin ramai dah tahu dua orang ni yang pernah mewakili Perlis dan juga Kedah. Dan Julat Chamrong ni pernah bawa tim Perlis Johan Piala Malaysia pada tahun 2004. Time tu lawan dengan Kedah menang 1-0 dengan hasil lontaran dia. Dulu lepas tu kita tolak pergi KL. A few moments later, Somchat dah sampai, tunggu dia pergi kereta sat. Lepas tu kita pergi ambil Andrian Jurat Chamrong. One hour later, sampai rumah legend seorang lagi. Years later. Okay, kita sampai dah. Wih, naik kot ni boleh. Nampi kot mana orang itu. Ni nak kena naik atas ha? Oh no. Dia pilih apa? 2:30. Tak jumpa, dia boleh tidur. Tak? Tu dia bilik ayam macam bilik tidur tu. Bilik tidur, ada dua bilik tidur, satu bilik ayam, satu bilik tamu. Dah sampai bilik, nak minta izin tidur dulu, kita jumpa esok. Okay, bye bye. Hai, selamat petang. Lah ni petang keempat dah. Kami nak on the way pi Padang Bola. Ni nak pi ambil kereta dulu. Kita jumpa di Padang Bola. MPSD. Nak pergi naik? Tak nak pergi Padang. Padang mana? Padang Bola. Ha, jom naik kereta. Kukul. Siapa tanya ni anak siapa? Anak siapa ai? Somchat. Oh, anak Somchat. No, bukan anak aku tau. Anak Somchat. Ah, ambil depan lah. A few moments later. Okay, kita dah sampai dekat Padang MBSJ. Ini berapa bulan? Ini 16 bulan. Sepang Jaya. Temu dengan veteran. Antara veteran TKN dengan veteran Subang Jaya. Kuih lima.
ตั้งกะstretching sebelum game orang tua-tua pelan-pelan kayuh pelan-pelan kayuh ini yang orang tua mampu boleh main aku aja game kau pas pay meh lebih sayang aku hang bagi tak sayang hang Saya Mr. Supat Siswan. Posisi main posisi mana? Posisi untuk masa sekarang saya nak main sebagai reserve lah. Kalau reserve, baik tak ada main tak apa. Tu bagi main sebab kita nak sesi fotografi tu penting. Ya, bukan penting pun. Tak ada main tak apa. Okey. Kampung mah? Kampung Chong. Kampung Chong. Ha ni kampung kampung apa? Kampung seberang bendang. Oh no. Elok orang berdua. Seorang main ambil gambar, seorang main ambil baju. First time jumpa kon. Right. Lepas tu buat dengan Min kita back lah. Bisa tak ada. And then back, start way back. Big, left, right, right. Okay. Kita boleh jadi 4-4-2 ataupun 4-3-3. Okay, so yang lain semua kita kat luar ni stand by lah. And game besar ni main dulu. Nanti kalau tak larat, angkat tangan kita boleh tukar. No problem. Kita sini ramai player sub. Okay, cuaca panas. Jadi just enjoy the game lah. Relax. Pada betul lah. Tak payah banyak orang-orang ni lah. Apa nak buat play dia. Itu je. Tak habis, baru 60 minit. Satu sama. Ada lagi 30 minit. Main 3 set. 30, 30, 30. Wow. Semua 3 set. Tamat 90 minit. Tai KL 4 MBSJ 1. Satu. Walaupun target nak reserve tapi dia letak first 11 ada function. Okay, penting. Kita tengok nombor. 15 tau. Jangan lupa subscribe, like, share channel aku. Okay, bye-bye. Ni mana ni ngai dok main. Ya, space. Ya, lung. Gun. Dia. Palai tak tolong subscribe channel apa? Channel apa? Kon room away. Minta tolong like kading. Yes. Like kading. Subscribe. Share so many. Then comment. Ha, bye. Tonight we go back to our room. And then tengok. Nanti cakap dalam Melayu. Good ah, I want speaking. Yes. Yes. We go back to water tum-tum. After that, we go out to dinner. To dinner, where? Yes, with our team. Location, I don't know. With our team. Yes.